Alhamdulillah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan dan inayahnya dapat kita sama-sama berhimpun dalam sambutan Maulidur Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, izinkan saya memulakan bicara saya dengan memetik firman Allah Subhanahu wa taala dari suratul Anfal ayat 33. A'uz bilillahi min al-shaytan ar-rajim, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, yang bermaksud, dan sama sekali Allah Subhanahu wa Taala tidak akan menyeksa mereka selagi engkau, wahai Muhammad, ada di kalangan mereka. Para ahli tafsir berselisih pendapat mengenai ayat ini sejauh mana. Allah Subhanahu wa taala mengelakkan sesuatu musibah ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah ketika baginda masih hidup ataupun setelah baginda wafat mereka masih lagi layak mendapat keampunan daripada Allah dalam bentuk tidak ditimpa sesuatu musibah yang menyeluruh? Yang dimaksudkan musibah menyeluruh tuan-tuan puan-puan ialah musibah yang pernah menimpa kaum Ad, kaum Thamud. Mereka yang engkar kepada dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Jadi azab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka yang mengengkari rasul-rasul yang diutus sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musibah yang menyeluruh. Adapun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika baginda hayat dan setelah baginda wafat umat ini masih lagi mendapat inayah dan taufik daripada Allah dielakkan daripada sebarang musibah yang menyeluruh sebab itu dalam surah duha wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wama qala Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala Allah subhanahu wa ta'ala tidak tinggalkan engkau Dan tidak mensiasiakan engkau Atau tidak menghina engkau Wa ma qala Allah ta'ala tak sebut Wa ma Tidak dikhitab terus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Atas beberapa alasan Ulama balaghah Telah memberi satu penjelasan yang cukup menarik Allah Subhanahu wa taala sengaja tidak datangkan khitab wa ma itu tidak disebut demi menjaga kemuliaan dan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam seolah-olah Allah, Allah taala tidak mahu menyandarkan suatu perkara yang boleh menyayat atau boleh mengguris perasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh demikian Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak meninggalkan Nabi Muhammad baik sekiranya umat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman ini dan zaman-zaman berikutnya kalau mereka benar-benar berpegang dan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka juga dijanjikan tidak akan disia-siakan kehidupan mereka maksudnya hari ini kita berkumpul memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperingati perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas dasar cinta yang tidak berbelah bagi ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kita juga tidak akan ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala hebat umat Nabi Muhammad memang sangat-sangat hebat sebab itu ulama sebut wa makanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim dalam bahasa Arab dikatakan nafyu sya'n. Nafyu sya'n adalah asyaddu nafil fil lugha. Maksudnya tidak ada satu penafian yang lebih hebat daripada penafian yang yang sebegini di dalam Al-Quranul Karim. Jadi tuan-tuan seharusnya rasa berbesar hati. Seharusnya rasa bangga menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, saya ingin berpesan empat perkara yang penting dalam majlis ini sebagai buah tangan supaya kita dapat bawa balik sesuatu untuk dijadikan sebagai pegangan atau penghayatan kita. Ada empat kewajipan kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang keduanya ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiganya memperbanyakkan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat mempertahankan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kita lihat yang pertama, mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala sangat menyintai kita oleh itu kita dikurniakan satu peluang untuk bertemu zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut bahawa tahu tahu tak kamu? Nabi beritahu pada sahabat, tahu tak kamu siapa yang paling baik di antara kalian? Umat mana yang paling baik di antara kalian? Sahabat-sahabat kata pastinya kami wahai Rasulullah. Rasulullah kata tidak kerana kamu melihat aku kamu melihat wahyu itu turun kamu berjuang bersama aku belum lagi habis siapa mereka itu wahai Rasulullah mereka yang aku maksudkan ialah mereka yang datang selepas kewafatan aku mereka itulah orang yang paling beruntung kerana mereka tidak pernah bertemu dengan aku mereka tidak melihat wahyu itu turun mereka tidak berjuang dengan aku tanpa melihat aku mereka beriman dengan aku tanpa melihat aku mereka mencintai aku tanpa melihat aku mereka mengikut ajaran-ajaran aku sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang sangat mencintai umatnya cuba tuan-tuan lihat eh dalam beberapa kisah dalam beberapa cerita di antaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tidak makan hampir 3 hari. Siapa di antara kita yang tak pernah makan 3 hari? Lebih-lebih lagi di Malaysia. Kita terlebih makan, tuan-tuan. Ada setengah tempat orang meninggal sebab tak cukup makan. Kadang-kadang kita doktor siap pesan jangan makan. Sebab terlebih makan. Nabi Muhammad pernah tidak makan tiga hari. Hari ketiga seperti manusia biasa, Rasulullah rasa terlalu lapar. Ketika baginda menunaikan solat asar, tanpa disedari air mata menitis ke pipi. Nabi menangis dengan kita menangis tak sama tuan-tuan. Tangisan Nabi SAW telah menyebabkan gegarnya arash Allah. Allah perintahkan malaikat Jibril untuk turun ke bumi bertemu dengan Nabi Muhammad tanya dengan Nabi Muhammad apa yang dia mahu Turun Jibril alaihi salam ke bumi bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yubkika ya rasulullah Ma yubkika ya rasulullah apa yang menyebabkan tuan menitiskan air mata Allah suruh tanya Dia kata tak ada apa Beritahu wahai Rasulullah Sedangkan Allah tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenapa menitiskan air mata. Baginda memberitahu sudah tiga hari aku tidak makan sebab itu aku rasa terlalu lapar. Nabi pernah ikat batu di perut. Kerana terlalu lapar, nak tahan lapar. Naik balik Jibril beritahu kepada Nabi beritahu kepada Allah Subhanahu wa taala kekasih engkau menangis wahai Allah kerana dia lapar. Engkau turun wahai Jibril Berikan apa saja yang dia mahu Hidangan apa yang dia mahu Berikan kepada dia wahai Jibril Turun Jibril berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata wahai Muhammad Aku diperintahkan Allah suruh tunaikan hajat Tuhan Tuhan nak makan apa Apa yang Tuhan mahu beritahu aku sekarang Agak-agaknya tuan-tuan, apa jawapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Jibril, "Wahai Jibril, aku minta satu aja. Beri umat aku makan. Beri umat aku makan. Aku mohon kepada Allah supaya umat aku tidak kelaparan." Dikabulkan doa itu tuan-tuan. Mungkin ada yang ber, yang tidak tidak setuju kata kalau begitu Ustaz banyak negara-negara Islam yang miskin, miskin itu bukan Tuhan yang bagi, manusia yang cari. Semut yang hitam boleh hidup dalam batu tuan-tuan Manusia ini kalau dia katalah dia papa kerana dia memang dijadikan papa Itu adalah satu pendustaan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala Ustaz ini sudah kodok dan kadarnya begitu ustaz memang kami miskin Tidak tidak, jangan berselindung di sebalik takdir Jangan berselindung di sebalik kelemahan kita dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Faham? Tak paham saya cakap Tamil. Semua boleh paham. Kita kan banyak berselindung. Berselindungnya begitu. Maksudnya dah Allah jadikan begitu, Ustaz. Kita kita tutup kelemahan itu dengan menyerahkan kepada takdir. Kan banyak perkara manusia boleh atasi dengan takdir. Banyak benda manusia boleh atasi dengan usaha. Kalau begitu Omar bin Al-Khattab duduk sajalah di uh, di Syam. Duduk sajalah di Syam. Bila Omar bin Al-Khattab lari daripada ta'un penyakit ta'un. Orang kata, wahai Omar, adakah kamu lari daripada qadar dan qadar? Tidak, aku lari daripada satu qadar dan qadar kepada satu qadar dan qadar yang lain. Kan begitu hidup seorang Muslim. Apa yang Tuhan tak bagi kat negara orang Islam? Cuba tonton bagi tahu saya. Ada minyak, ada gas, ada sungai Ada lautan untuk mereka tangkap ikan di lautan Ada sungai mereka boleh bertani menggunakan air-air tersebut Apa yang Tuhan tak bagi? Semua Allah bagi Allah subhanahu wa ta'ala melonggokkan kekayaan asli, bumi asli ini Di negara-negara orang Islam Tapi sifat manusia itu Sifat rakus Mahukan kepada nikmat duniawi yang sementara menjadikan mereka kabur mata sudah tidak menjadi khalifah tetapi sudah menjadi orang yang bangau membolot kekayaan kita ini adalah khalifah tuan-tuan khalifah Allah Subhanahu wa taala di atas permukaan bumi sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menyintai umatnya lebih-lebih lagi pada akhir hayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih lagi bertitip di bibir baginda sallallahu alaihi wasallam ummati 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 baginda pula diberi hak syafaat kepada umat baginda sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak itu cinta nabi kepada kita kita lihat juga cinta para sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila saya sebut cinta sahabat kepada nabi tuan-tuan saya suka sebut contohnya saya suka ambil Bilal Bilal bin Rabah Sebabnya Saya dengan Bilal Kala lebih kurang nak sama Kami sama-sama hitam Dulu pernah saya pinang orang Jawa Dia kata tak boleh Pinang anak Jawa ha, Ini orang Jawa dengar yang lelok Bila pinang tengok gambar Dia kata minta gambar budak yang pinang awak tu Bagi gambar bakal bapa mentua yang tak jadi tu dia tengok gambar dia kata wah kok ireng dia kata. Yang gelak tu Jawa, yang tak gelak tu bukan Jawa. <laughs> tapi ireng-ireng bukan sebarang ireng, tuan-tuan. Bilal bin Rabah ni memanglah ireng tapi ada ustaz bila cerita Bilal ni, over pun ada ustaz tu over sangat. Bilal bin Rabah hamba abdi hitam metalik Hitam aja sudah tak payahlah metalik. Betul tak? Ha, dia kadang over nak cerita tu nak over sangat. Dia punya tambah-tambah tu tak payah dia sahabat. Hormati sikit. Bila merubah ni hitam pun tuan-tuan masuk syurga menjadi hambatan bidadari. Bidadari kejar Bilal ni untuk cubit buat tak lalat. Bayangkan nasib saya tuan-tuan. <laughs> masuk syurga besok bidah dari kejar kanan kiri depan belakang ya <laughs> yeah. Ha, yang lain nasib lah nak buat macam mana tuan Bilal ni tukang azan Nabi suara dia tak sesedap mungkin di Malaysia ni semua Bilal kita sedap azan Bilal ni azan tak sedap sebab dia orang Habsha orang Afrika lidah dia pelak sikit dia tak pandai sebut sin dia pandai sebut dia tak pandai sebut shin dia pandai sebut sin bila dia sebut bila dia azan azan dia tak keluar asyhadu Allah ilaha illallah dia keluar asadu Allah ilaha illallah bila dia azan sahabat-sahabat yang duduk di saf ya, bila lihat bilal azan berkedut-kedut dahi sahabat ni sebab orang Arab dia agak sensitif kalau makhraj huruf tak betul menyedari sikap para sahabat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tuan-tuan sinun bilali indallah shin Bil Bilal sebut sin sampai dekat Allah jadi shin. Kerana Bilal yang dilihat itu bukan bibirnya, bukan warna kulitnya, tetapi yang dilihat ialah pada takwanya. Yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta Abu Bakar bebaskan Bilal, bukan bebaskan jasad Bilal, tetapi yang dibebaskan itu adalah iman Bilal. Sebab itu Umayyah bin Khalaf yang meletakkan harga untuk membebaskan Bilal kepada Abu Bakar sampai 200 dirham. Selepas Abu Bakar membayar dan membebaskan Bilal. Umayyah kata... Bodoh engkau Abu Bakar. Bilal ni 2 dirham pun tak laku. Engkau bayar sampai 200. Bodoh engkau dia. Bahasa tu kasar kan? Tapi... Abu Bakar kata apa? Abu Bakar kata... Jawab. Abu Bakar jawab balik kepada Umayyah bin Khalaf. Abu Bakar kata... Wahai Umayyah, aku diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar apa saja nilaian yang engkau letak, aku tetap akan bayar. Biar pun 2000 dirham, aku tetap akan bayar. Kerana aku bukan bebaskan jasad Bilal, tapi aku bebaskan iman Bilal. Ceritanya tuan-tuan, bila Bilal jadi tukang azan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, dia selepas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, dia berjanji tak nak azan dah. Dia berjanji tak mau azan. Nak ringkaskan cerita Selepas pembukaan Syam Bilal telah diantar Omar bin Al-Khattab telah mengantar Bilal Menjadi gubernur di Syam Masa menjadi gubernur di Syam 5 tahun Dia tidak kunjung Madinah Rasulullah tanda mimpi Bilal kata wahai Bilal sudah 5 tahun Sudah lama kamu tidak ziarah aku wahai Bilal Keesokan hari Bilal pun bersiap Siaga menuju ke Madinah Sampai di Madinah selang beberapa hari tiba di Madinah Sahabat-sahabat yang menyedari Adanya Bilal dalam majlis tersebut Masing-masing minta supaya Bilal laungkan azan Abu Ubaidah pujuk suruh Bilal azan Umar bin Al-Khattab pun pujuk suruh Bilal azan Mula-mula Bilal tak mau azan Tak mau azan Sebab dia terkenang saat dan ketiga bersama Rasulullah SAW Tapi menerima arahan daripada Amirul Mukminin azanlah juga Bilal pun azan Terimalah uh, daripada Omar Dia pun azan الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد، أشهد أن محمد، tak keluar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekat di kerongkong Bilal sebab nak melafazkan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak keluar tuan-tuan kerana yang dia azan itu adalah berhampiran dengan makam kekasih mereka terkenang saat dan ketika mereka bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta tuan-tuan sayang tuan-tuan sebab itu kasih dan cinta pada Rasulullah Dia bukan slogan, dia bukan ungkapan Tapi dia lebih daripada itu Sebab itu Nabi beritahu La yu'minu ahadukum hatta an akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajmain Tidak sempurna iman kalian Selagi mana aku tidak dicintai mengatasi anak, pina, ibu, bapa dan manusia keseluruhannya Nabi Muhammad mesti duduk di ranking yang pertama tuan -tuan. Mesti duduk di ranking pertama Barulah sah iman kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, begitulah hebatnya cinta Bilal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ramai lagi sahabat yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya berharap kita juga mempunyai semangat cinta yang sama terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, Selepas kita menzahirkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad kita nak ikut innal hubba lil muhibbi muti'un sesungguhnya cinta itu buktinya kamu ikut orang yang kamu cinta kalau benar saya mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya kena ikut al-Quran cukup banyak ayat-ayat yang menyuruh kita ikut Nabi Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan kepada mereka wahai Muhammad, kalaulah benar mereka mencintai aku, maksud mencintai Allah, suruh mereka ikut engkau dulu. Cinta kita kepada Allah tidak sah, tidak sempurna, tidak dikira tertunai. Selagi mana cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum tertunai. Sebab itu tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, dalam kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh dalam kehidupan. Kita tahu dalam seharian daripada bangun pagi sampailah kita nak tidur balik. Ada 24 jam. Banyak mana sunnah kita buat? Bangun tadi, pagi tadi, bangun pagi tadi baca doa tidur tak? Baca tak bangun uh, baca tak doa bangun tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nak pergi bila air? Masuk kaki mana? Keluar kaki mana? Masuk bila air baca doa tak? Keluar baca doa tak? Tengok muka di cermin baca doa tak? Kehidupan kita keseluruhannya dipenuhi dengan amalan-amalan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu saya ingin mengajak tuan-tuan untuk mengamalkan sunnah Nabi dengan cara yang betul. Ha. Kalau nak simpang jambang, simpang simpan betul-betul. Biar memenuhi ciri sunnah Nabi. Nabi simpan jambang Janggut Nabi tidak melebihi satu genggaman Kalau dah janggut tu sampai ke pusat Nak ambil uduk payah Nak mandi wajib payah Jenuh tuan-tuan hmm. Ikut betul-betul Ada orang tanya isu sugi Benda simple-simple tuan-tuan Isu sugi kita suka bersiwak. Memang dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menggalakkan kita siwak, Laula ana syuqqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salah. Betul. Tapi siwak tu bila? Yang paling afdolnya ketika kita mengambil wudu bukan di atas saf. Paling afdol. Jadi ada orang tanya kat saya, "Ustaz, ini pakai kayu, pakai kayu gosok gigi ni betul ke ustaz?" Saya kata, "Betul. Sunnah ustaz. Sunnah." Saya geli lah ustaz. Kenapa pula kamu geli? Yalah dia saya geli tengok dia sugi. Adakah lepas di siwak gigi dia, di siwak awak? Tak ada Ustaz. Habis, segeli Bila dia sujud tu Ustaz, kedemak jatuh atas jadah. <laughs> Jadi orang rasa geli. Sebab itu Islam telah memberi kita jalan keluar sebenarnya tuan-tuan. Nak bersiwak, bersiwak betul. Nak bersimpan janggut, simpan janggut betul. Nak pakai jubah, pakai jubah yang cantik-cantik. Nak pakai serban, pakai serban cantik-cantik. Jangan pakai serban yang dah kuning, dah penuh dengan taik lalat. Kalau campak dalam tasik apa ni, tasik kaputrajaya ikan semua timbul. Islam itu cantik Nabi cantik Nabi cantik tuan-tuan Nabi sentiasa bawa sikat Lepas sambil uduk Nabi sisir rambut Nabi sisir janggut Kemas Nabi Cantik Nabi tuan-tuan Orang semua suka tengok Nabi SAW Hari ini orang suka tak tengok kita? Kan misal sampai masuk ke dalam mulut Ada orang tanya ke saya Ustaz, macam mana nak, nak wujudkan kemesraan Saya kata dalam Islam ni Kemesraan di antara suami dan isteri ni penting kalau boleh share minuman antara suami satu makan satu pinggan jangan masa kahwin aja masa kahwin kameraman kata okey suap nasi bersilang silang suap sudu betul kan bersilang silang suap sudu <laughs> nak ambil gambar macam pasal itulah pertama dan terakhir suap bini makan orang perempuan kena sokong saya bab ni betul tak itulah kali pertama Eh Ustaz, sekarang suap juga. Ya, yeah. kenapa? Sebab bini dah kena stroke, kena suap. <laughs> Kita kata share lah. Dia kata baiklah ustaz, boleh share. Tapi orang perempuan kata ustaz, saya bukan tak nak share dengan suami saya, minum air apa semua, saya nak share. Tapi bila dia minum air ustaz, misai-misai semua masuk dalam air itu. Macam mana saya nak share? Dia? Jadi orang perempuan pun ada perasaan yang geli kan? Jadi Islam tak suka begitu, suami mesti kemas. Kadang suami marah oh, Isteri tak kemas oh, Kamu ni apa salah tak kemas Yang dia tak perasan Tak kemas juga Saya pun tak tahulah Ada ada orang ajar kata Isteri taklah sambut suami Bila suami balik kerja Pakai lawa Pakai cantik Ini yang Islam ajar Kena sambut suami Bila suami balik kerja Barulah suami bersemangat balik Kalau anak tu dah tujuh orang Kat rumah tuan-tuan Sempat ke si isteri pergi make up Pukul 5 tunggu suami balik Logik tak sikit Cuba fikir tuan-tuan Logik tak? Tak logik Seorang terkencing, seorang terbegak, seorang nak nasi, seorang nak mandi Takkan isteri nak tinggal semua tu pergi make up sambut suami Tak payah Itu ngarut tuan-tuan Suami yang baik adalah suami yang boleh terima isteri seadanya Betul? Ah, terima kasih Oh, rating naik. Nampak <laughs> tuan-tuan, betul tak? So, begini Rasulullah wujudkan suasana. Rasulullah bila bila makan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita nampak solat, pergi masjid, pergi jihad. Kita jarang sangat pergi tengok apa Nabi buat di rumah. Cuba-cuba kita baca balik sejarah. Nabi tolong isteri dia masak roti. Nabi tolong isteri dia kemas rumah. Nabi tolong siap-siapkan isteri. So, semua ni Nabi buat. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat akrab dengan ahli ahli keluarga. Jadi tuan-tuan ni contoh-contoh yang perlu kita ikut pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, yang ketiga tuan-tuan. Yang baru kedua saya nak sebut empat perkara. Yang ketiga perbanyakkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan selawat. Ahmad Syauqi dalam sebuah syair. Saya nak habis saya nak sudahkan ceramah saya dengan syair Ahmad Syauqi. Wulidal mudawalkainatudhiya'u di tengah-tengah syair itu disebut Aba Zahra Qad jawastu qadri Bimadhika bayda anna liya intisaba Madahtu al-malikina fazidtu qadra Wahina madahtu ka ijtastu sahaba Dia kata aku puji Puji engkau ya Rasulullah Nama aku semakin naik Ramai dah yang aku puji Aku dapat kedudukan duniawi Tapi bila aku puji engkau ya Rasulullah Nama aku diangkat sampai ke lapisan langit yang tertinggi Maksudnya selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih-lebih lagi dalam suasana kita ditimpa pelbagai musibah Kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Lama dah Allah bagi kita nekmat Sekali-sekala Allah bagi kita sakit Suruh kita insaf Suruh kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mudah-mudahan yang demikian itu akan mengingatkan kita betapa kita ni kerdil dan kita tidak sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak sempurna syurga saja sempurna tuan-tuan. Dunia penuh dengan pancaroba. Buatlah baik ayuha irakan ke dalam laut kamu dicampakkan kalau tidak dikenal ikan Tuhanmu tahu ia bukan. Mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ikutan sepanjang zaman. Segala yang baik itu datang daripada Allah, segala yang kurang itulah kelemahan saya. Saya sudahi dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.